Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan 90 individu termasuk kontak rapat kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama disahkan negatif COVID-19. Beliau berkata jumlah itu termasuk mereka yang hadir ke mesyuarat khas Majlis Keselamatan Negara MKN di Jabatan Perdana Menteri pada Sabtu lepas. Setakat ini, pejabat-pejabat kesihatan daerah yang berkaitan masih dalam proses mengenal pasti kontak-kontak rapat beliau dan menjalankan penilaian risiko dan saringan yang diperlukan. Alhamdulillah, keadaan beliau stabil. Pejabat kesihatan daerah akan meneruskan proses mengenal pasti kontak-kontak lain dan situasi semasa akan diumumkan daripada masa-masa ke semasa. Sebanyak 1,126 kes aktif COVID-19 melibatkan